Tiada rakyat dipinggirkan daripada terima manfaat peruntukan atau projek pembangunan. Meskipun pembangkang tolak MOU berkaitan peruntukan ahli Parlimen Pembangkang. Tegas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Farilah Yusof, kebajikan rakyat tetap jadi keutamaan selari konsep kerajaan madani yang pentingkan keterangkuman, ihsan dan kesaksamaan. Tiada satu tempat pun dikecualikan. Semua mendapat manfaat. Sama ada MOU ataupun tidak, kerajaan tetap tidak meminggirkan mana-mana pihak. Tak kira kerajaan atau pembangkang. Sebab kerajaan madani ini konsepnya inclusivity, ihsan. Dan kita kena kesaksamaan. Itu konsep madani. Jadi kita memang memberi kepada semua.